Bos, inilah rumah dia, bos. Ketuk dulu. Kalau dia tak buka pintu, kita pecahkan. Kau bila nak keluar daripada rumah ni? Aku dah bagi kau 3 hari dah. Tapi kenapa kau tak keluar-keluar lagi? Okey, saya tahu abang nak saya keluar daripada rumah ni. Tapi bang, ada kawan-kawan saya dalam rumah ni. Kawan? Aku tak kisahlah kawan kau ke apa. Baru kau rasa. Rahsia? Oh, this not good. Huan Ying. China? Wah, lo orang.